kita teringat siapa kita 20 tahun dulu, siapa kita 30 tahun dulu. Hari ni setelah Allah beri hidayah, buka-buka mata, kita pegang dinding. Bilik aku lagi ni. Ada orang buka-buka mata, dinding barzakh dah muslimat. Kan mati dah aku rupanya ya Allah. Kalaulah aku tahu mati ni begini nikmat ya Allah, lama dah aku minta mati. Ada orang yang bersuara demikian. Tapi yang paling menakutkan, mati ni sakit rupanya ya Allah. Kalaulah aku tahu, mintalah ya Allah balikkan aku ke dunia satu saat. Untuk apa? Untuk bersujud. Untuk apa? Untuk bersedekah. Untuk apa? Untuk bertaubat kepada Allah. Minta balik hanya satu saat. Muslimat, mati ni sakit. Yang nikmat hanya kepada orang yang berpenat-penat ketika di dunia. Cegah nafsu, berlawan, berperang dengan nafsu sendiri untuk menegakkan apa yang Allah suka, apa yang Rasulullah suka. Masya Allah, ternyata maksud ila maghfirah untuk mendapat pengampunan bukan dengan solat taubat sahaja. Bukan dengan kita bangun malam menghitung tasbih astagfirullah, astagfirullah, tengok wah dapat 1000 kali dah, walaupun dalam masa tak sampai setengah jam. Contoh muslimat. Tapi rupanya dia mesti mengerjakan amal-amal yang baik. Jadi saya selalu bagi tamsilan, rugilah orang yang mendakwa dirinya telah bertaubat tetapi dia tidak bersungguh-sungguh untuk menambah amal solihat. Sebab dengan sekali buat baik, Allah akan padam kejahatan yang pernah kita buat dulu. Muslimat, tak payah pakai modal, tak payah pakai tenaga pun, tak payah dengan RM harta yang kita nak infak. Bayangkan Nabi SAW pernah duduk di sisi Abu Bakar As-Siddiq yang didatangi oleh Yahudi yang mencaci maki. Abu Bakar mulanya sabar dengan cacian dan makian. Sebab Abu Bakar, apa akhlak Nabi, dia nak copy paste pada diri dia sendiri. Masya Allah, Abu Bakar, sahabat karib Rasulullah, dia nak mati berakhlak macam Rasulullah. Jadi dicaci maki senyap. Tapi Abu Bakar manusia biasa. Sampai dah berulang kali dicaci maki, Abu Bakar pun menjawab dengan datanglah rasa marah. Lalu kelihatan Rasulullah bangkit meninggalkan Abu Bakar. Datanglah Abu Bakar kepada sahabat yang mulia, ya Rasulullah, saat tadinya aku duduk tidak menjawab apa yang Yahudi itu caci makikan kepadaku. Kenapa engkau duduk di sampingku? Dan ketika aku menjawab akan caci maki itu, engkau bangkit tinggalkan aku, ya Rasulullah. Apa kata Nabi SAW? Saat engkau diam tidak membalas akan kejahatan itu, muslimat, malaikat berada di sampingmu dan aku mengetahui bahawa Allah sedang memadamkan segala kesalahanmu. Sekali kita diam tidak membalas, tidak marah, muslimat dirahmati Allah, kita bersabar, menahan diri kita, menahan nafsu yang ajak balas kejahatan itu, Allah sedang padam kesalahan kita. Allah tak pakai modal pun muslimat. Tak payah infak RM100 kat tabung masjid, tak berpenat dengan kudrat. Tapi menahan itu sakit kan ibu-ibu dirahmati Allah. Orang buat jahat kat kita ustazah, kan kalau kita tak balas dia buat balik kat kita. Ini biasa. Tapi akhlak Nabi SAW, orang memberi kejahatan dibalas dengan kebaikan. Ini Rasulullah SAW. Terbukti ketika Nabi berada di bumi Taif, budak-budak kecil diupah untuk membaling batu kepada Nabi SAW. Basah kasut Nabi dengan darah Nabi. Muslimat, bila ditanya sampai Jibril berubah menjadi manusia menyatakan, ya Rasulullah, ingin aku ubah ke semua gunung-gunung di bumi Taif ni. Untuk apa? Untuk dilemparkan menjadi bahan yang akan mencederakan orang-orang yang mencederakanmu. Jangan, kata Rasulullah. Diangkat tangan lalu mendoakan. Kalau mereka tahu, mereka tidak akan melakukan demikian. Apa maksud tahu? Quran selalu sebut, in kuntum ta'lamun afala tatafakkarun afala taqilun. Bahasa kasarnya guna, muslimat, mu guna otak tak hidup atas dunia ni. Minta maaf, Ustazah pinjam bahasa Ustaz Azhar Idrus. Tapi ketika dengar ceramah demikian, saya sentap. Tuhan, betul lah sebenarnya bahasa mudah nak bagi faham kita ni. Mu guna otak tak atas dunia ni. Yang mu sombongkan tu bukan sebab duitmu tiap hujung bulan masuk daripada bos, daripada majikan. Kalau Allah tak bagi sihat, mu boleh pergi kerja tak? Maksudnya muslimat, kita tak guna akal dalam kehidupan. Kalau kamu tahu betapa dahsyatnya balasan neraka, kamu takkan sombong atas dunia kerana kamu takut dihumban ke dalam neraka.
Kalau kamu tahu jaminan Allah syurga itu begitu indah, kamu takkan membalas segala kejahatan. Kamu hanya mendoakan kebaikan. Terbukti hari ini bumi Taif, semuanya orang telah bersyahadah kepada Allah, kepada Rasulullah, dia mengiyakan. Kalau dulu Nabi membalas dengan kejahatan, siapa orang yang nak berdakwah di situ? Siapa sisa baki umat yang boleh bersyahadah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi akhlak ini ditiru. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Saat engkau marah wahai Abu Bakar, aku bangkit meninggalkanmu kerana aku sudah tidak melihat malaikat berada di sampingmu, yang aku lihat adalah iblis di sisimu. Bila iblis berada di sisi muslimat dirahmati Allah, kejahatan yang satu akan bertebaran menjadi banyak lagi kejahatan. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, fi qulubihim marad, dalam hati kita ni ada penyakit. Tak ada siapa boleh rawat. Kita tahu aku dengki kat orang tu, aku je tahu. Kita dah belajar dalam kitab 50 ciri-ciri munafik. Kita tak payah tengok orang punya hati, sebab kita memang tak boleh scan hati orang. Tapi kenapa ya, aku rasa tak senang bila orang tu dapat senang. Ini satu penyakit hati. Kata Quran, cepat-cepat rawat. Kalau kamu tidak rawat, Allah akan tambahkan penyakit itu. So dengan kita tidak merawat, mungkin muslimat kita upah tokmoh pula, pergi jatuhkan dia, aku nak ambil tahta dia tu, kan? Berganda lagi dosa. Jadi tamak pula. Okey, Tok Moh kata okey, dia dah jatuh dah, sekarang kau dapat tempat tu. Tak cukup lagi, muslimat dirahmati Allah, nak ambil lagi hak orang lain. Maka dosa tu bertambah-tambah. Ini maksud Allah akan tambahkan penyakit yang bersarang di dalam hatimu. So siapa nak rawat? Allah kata tak ada siapa boleh ubah sesuatu kaum kecuali kamu nak ubah dirimu sendiri.